Assalamualaikum, saya Intan daripada Selangor yang merupakan student Addmath di mana result saya naik mendadak daripada E kepada A solid. Macam mana? Okey, sebenarnya saya merupakan student kelas online Addmath Cikgu Hassan. Sebelum saya join kelas tuisyen ni, saya sangat-sangat tak suka Addmath sebab saya tak tahu pun apa point kita belajar Addmath ni. Tapi, sejak saya join kelas Addmath tuisyen Cikgu Hassan, saya mula faham dan tahu macam mana aplikasi-aplikasi Addmath dalam kehidupan kita seharian. Bukan itu sahaja, sejak join kelas ni juga, saya start suka pada subjek ini. Sebab apa? Sebab cara cikgu mengajar. Sebenarnya, Cikgu Hassan merupakan seorang guru yang sangat-sangat sporting dan disebabkan itu jugalah kelas-kelas online kami yang berduration 1.5 jam rasa seperti tak cukup dan juga tak pernah rasa bosan. Dan bukan itu sahaja. Cikgu Hassan juga sangat-sangat suka apabila murid-muridnya bertanya soalan dan disebabkan itu kami semua mendapat courage untuk tanya soalan sebab saya tahu sebenarnya ramai murid yang malu untuk bertanya soalan kepada guru. Tapi disebabkan galakan yang diberikan oleh guru itu sendiri, kami berani untuk mengajukan soalan kepada cikgu. Saya sangat-sangat berharap semua calon-calon SPM tidak melepaskan peluang untuk join kelas tuisyen ni. Dan itu sahaja daripada saya. Terima kasih.